Alhamdulillah pada malam ini saya buat tajuk berkenaan dengan mendamaikan orang yang bersengketa dan larangan memulau. Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, la yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalasin yaltaqiyan fayu'idu hadha biwajhihi wa hadha biwajhihi wa khairuhum alladhi yabda'u bis-salam. Tidak dihalalkan bagi orang muslim, tidak dihalalkan bagi seorang muslim ataupun diharamkan bagi seorang muslim memulau sesama muslim lebih dari 3 hari, sehingga jika bertemu di jalan yang satu memalingkan muka dari kawannya, dan yang terbaik di antara keduanya ialah yang mendahului memberi salam. Jadi kita sama ada daripada adik-beradik kita, keluarga, kadang-kadang mak dengan ayah, suami dengan isteri. Begitu juga kadang-kadang kita dengan jiran, kadang-kadang sesama jemaah. Apatah lagi sekarang ni di musim yang mana besok kita mengundi, kita berlainan parti pun kadang-kadang berlaku tidak bertegur sapa dan tidak memulau perkara ini dilarang padahal kita mengundi ini 5 tahun sekali, tapi ukhuwah kita selama-lamanya. Mana tahu orang yang kita musuh itulah besok dialah akan mentalkinkan kita, mengimamkan kita, membaca Jumat tahlil untuk kita. Tapi kita hanya sebabkan perkara yang begini kita memulau atau tidak, tidak boleh, maka diharamkan kalau pun nak memboikot ataupun nak memulau, jangan lebih pada 2 hari. Sampai hari ketiga kita masih terus memulau, solat kita tidak terangkat. Sebab tu di antara orang yang paling yang katakan paling terbaik itu orang yang dapat mendamaikan di antara 2 orang, mendamaikan di antara 2 golongan, mendamaikan di antara 2 kelompok, sehingga kan para malaikat pun bercita-cita untuk menjadi manusia kerana kelebihan mendamaikan manusia yang sedang berbalah. Abu Lais As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Al-Hasan Al-Basri, berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tuhajiru fa in kuntum mutahajirin la mahalatan fala tuhajiru fawqa salasati ayyam wa ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajiran la yajtami'an fil jannah. Jangan kamu pulang memulau ataupun tidak berbicara satu sama lain. Maka jika kamu terpaksa harus memulau sekalipun, maka janganlah lebih dari 3 hari. Dan tiap 2 orang muslim yang mati sedang keduanya masih lagi pulau-pulau, masih lagi tidak bertegur sapa, maka tidak dapat berkumpul di dalam syurga. Mereka tidak akan dapat berkumpul dalam syurga. Jadi ini hubungan kita hablum minan nas, sesama manusia amat penting. Kadang-kadang kita ni rajin beribadah, tapi perkara sebeginilah yang menyebabkan kita punya amalan tak terangkat. Bahkan solat kita pun, kita solat seolah-olah macam tidak solat juga. Sebab apa? Tidak diangkat solat. Salah satu daripada golongan tersebut adalah orang yang tidak bertegur sapa lebih daripada 3 hari. Nampak macam remeh kan? Tapi impak dia menyebabkan amalan kita tidak terangkat. Jadi sebab tu kita penting bagi kita, kita kalau boleh kita buat sesuatu untuk kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kadang-kadang kita dimalukan, kadang-kadang seseorang menegur kita di khalayak ramai ataupun tegur dengan teguran yang kasar, kita terasa hati. Tapi lantas kita pun rasa tak selesa, terus tak tegur sama. Tapi kita kena buang sifat begitu, bermakna kita tegur juga hanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu perintah Allah, perintah Nabi. Tidak boleh kita pulau-memulau lebih daripada 3 hari. Kalau kita nak menjadikan pengajaran 2 hari, hari ketiga kita maniskan muka, kita dahulukan dengan bisalam. Walaupun kesalahan tersebut bukan daripada kita, tetapi kerana kita takutkan Allah, kita takutkan amalan yang kita buat letih saja tidak diterima, jadi
kita mulakan dengan memberi salam. Maka ganjaran tersebut kita dapat mengelakkan daripada kita dengan sahabat tersebut terjerumus ke lembah neraka. Itulah di antara kelebihannya kita kalau kita berbuat sesuatu lillahi ta'ala Allah Ta'ala. Bila kita, walaupun kita marah, kita rasa nafsu kita kita kadang tak tahan dengan provokasi yang dilakukan oleh kawan, tapi disebabkan perintah Allah, perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita bersabar juga. Cuma kita mulakan dulu supaya kita tidak termasuk di kalangan orang yang tidak bertegur sapa. Kita mulakan bila dia baik, jadi kita jagalah kita punya batasan. Setakat kita bagi salam, cakap, tanya khabar cukup. Jangan tanya lebih pada benda yang menyebabkan masing-masing tidak suka pada dia. Dari riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lillahi 'ibadan yud'a lahum yawmal qiyamah. Yawmal qiyamati manabira min nuri laysu bi anbiya wala syuhada yaghbizuhum al-anbiya wasyuhada." Faqalu man hum ya Rasulullah? Qal humul mutahabbuna fillah. Ada beberapa hamba Allah yang akan diberi oleh Allah pada hari kiamat mimbar dari nur cahaya. Mereka bukan dari kalangan Rasul dan Nabi, bukan pula dari kalangan orang mati syahid, sehingga mereka itu diinginkan oleh para Rasul dan Nabi dan orang mati syahid. Sahabat bertanya, siapakah mereka itu ya Rasulullah? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka lah orang-orang yang saling kasih sayang kerana Allah semata-mata. Ya. Asalnya kerana teguran, kita teriris, perasaan kita terluka, kalau ikut nafsu kita nak boikot terus. Tetapi kerana larangan Allah, jadi kita kembali berkasih sayang hanya kerana Allah Ta'ala. Jadi sebabkan nafsu ni kita tolak tepi, kita pentingkan apa yang Allah wa ma atakumur rasul fakhuzuh. Apa yang diperintahkan Rasulullah hendaklah kita lakukan. Wa ma nahakum anhu fantahu. Dan apa yang Rasulullah tegah hendaklah kita jauhi. Ya. Tapi kadang-kadang dalam perkara ini mudah kita nak cakap dengan mulut kita, tapi nak mempraktikkan bila kita terkena amat sukar dan susah. Apatah lagi seseorang yang menyebabkan kita dimalukan di depan khalayak, ya. Tiba-tiba kita nak datang jumpa, kita nak bagi salam, kita rasa macam kita hina sangat. Tetapi percayalah, man tawadda'a rafa'ahu Allah. Barang siapa yang merendahkan diri kerana Allah, Allah akan tinggikan derajatnya. Wa man takabbara, tapi bila kita bertakabur, kita nak tunjuk kemegahan diri, maka Allah pula akan hinakan kita. Jadi kita buat satu kerana Allah, Allah akan naikkan derajat kita. Allah akan tinggi kita. Kita takkan terasa hina tu. Setiap pagi kita solat subuh, ya, kita berdoa dalam bulan subuh tersebut. Wa innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man 'adil. Tidak boleh berkumpul semua manusia untuk menghinakan kita, maka kita takkan hina. Dan bila kumpul semua manusia untuk memuliakan kita, kita takkan mulia melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Abu Hurairah radhiyallahu anhu kata, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Tuftahu abwabul jannah yaumal isnain wa yaumal khamis, fayaghfiru fihi ma li kulli 'abdin la yushriku billahi shay'an illa rajulun kanat bainahu wa baina akhihi shahna'u fayaqal unzuru hazaini hatta yastaliha fa idza rufi'a 'ala al-mutasari min fawqi salasin rudd." Pintu-pintu syurga dibuka tiap Isnin dan Khamis, maka diampunkan di dalamnya tiap hamba yang tidak menyekutukan Allah dengan suatu apapun, kecuali orang yang masih bersengketa dengan saudaranya. Maka dikatakan, nantilah kedua orang itu hingga damai. Malaikat nak ampunkan dosa-dosa mereka, bawa rahmat tersebut, maka dibagi tahu kepada mereka, tunggu mereka sampai berdamai kembali. Tetapi bila orang yang tidak bertegur sapa terus tidak bertegur sapa dan saling pulau-pulau lebih dari 3 hari, maka amalan mereka pun ditolak, tidak akan diangkat. Jadi yang kebiasaan setiap Isnin Khamis amalan kita akan terangkat.
ya. Tapi disebabkan tidak bertegur sapa, kita saling memulau, jadi amalan kita tidak terangkat. Jadi bila kita boikot, bila kita pulau, siapa yang rugi? Jadi kita rugi, orang yang kita tegur pun rugi, sama-sama rugi. Tapi bila kita mendahului dengan salam, jadi pahala yang keduanya kita akan dapat tanpa apa, kurangkan pahala orang yang turut berserta nak kebaikan tersebut. Ya. Saya pernah hadir dalam satu majlis kematian. Sebelum pada itu memang adik-beradik ini tidak bertegur satu. Saya telah menasihati abang ni supaya hanya kerana harta pusaka, ya. Dia salah faham harta pusaka. Jadi si adik ni dia pergi pukul abang, pergi lempah abang depan kawan-kawan, menyebabkan abang bersimpan kesakitan dan keperitan tersebut, diaibkan dan dimalukan dah kena sakit pukul depan kawan-kawan. Jadi abang tu pun turut nyimpan perasaan yang tak seronok ni, sehinggalah saya bagi tahu rumputkan kita, bila kita mulakan dengan salam, kita dapat mengelakkan daripada kedua-duanya terjerumus dalam neraka. Ya? Jadi sebab kita ni ada sifat ego dalam diri kita, sehingga perkara itu berterusan, ya, berterusan sehingga meninggal berhadir dalam kematian tersebut. Adik pun tidak menziarahi abang, dan bahkan abang ini pesan dengan anak-anak, kalau aku mati jangan tegur pakcik kamu, bawa sampai ke mati. Sedangkan Nabi SAW bersabda, la ta'atan li makhluqin bi maksiatil khaliq, tidak ada ketaatan pada pemimpin, pada perkara yang maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bermakna kalau kita tidak tegur, tidak bertegur siapa lebih daripada 3 hari, haram hukumnya. Ya, jadi anak tu pun dia pegang baik-baik nasihat wasiat dia tersebut, jangan bertegur siapa. Tapi sampai ke hati kita, kita apabila dimasukkan syurga sedang menikmati makanan yang lazat syurga, tiba-tiba kita dapati ayah dan ibu kita di neraka disebabkan wasiat yang tidak baik tersebut kita praktikkan. Kalau kita tidak sanggup, walaupun dalam perkara itu nampak satu pesanan dan suruhan daripada ayah kita, tapi dalam perkara maksiat memutuskan silaturahim, kita tidak boleh ikut. Tapi dah puas, kita sebagai tetamu, apa yang mampu kita hanya nasihat, kita tak mampu lebih daripada itulah kita dah bagi tahu. Tapi kalau mereka tetap juga, kita serah pada Allah. Yang penting kita berusaha. Jadi kadang-kadang berlaku perkara seperti ini, sampai bawa kepada mati, kematian pun tetap tidak berbicara. Ini satu perkara yang amat malang dan sedih, kerana kita letak langsung kita di depan. Ya, apalah hebat sangat kita ini. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pun dirinya, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, dan engkau Muhammad, engkau tidak gila, seperti mana diberitahu diberi tuduhan oleh orang-orang kafir tersebut. Menuduh Nabi SAW gila, tapi Allah membersihkan Nabi. Kan Nabi dituduh sebagai gila, sebagai tukang sihir, sebagai penyair, dan berbagai-bagai tuduhan, sebagai pemecah belah umat, pemecah belah keluarga dan sebagainya. Tapi Nabi tetap tenang. Dan kalau kita tidak mampu mengikuti semua apa punya ajaran Nabi ataupun perintah Nabi dalam bab menahan nafsu kita, jangan kita tinggalkan semua hanya kerana disebabkan adik-beradik, disebabkan ayah ibu kita menyuruh kita buat sesuatu yang menyebabkan putus silaturahim, tapi kita buat perkara tersebut, akhirnya menyebabkan semua ini akan terjerumus dalam neraka. Jadi walaupun kita tahu perkara tersebut, walaupun ada nyata kesalahan, tapi kita sebolehnya kita elakkanlah daripada mengikuti perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh macam Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu. Sayyidina Hasan ini anak kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ya. Sayyidina Hasan sempat memerintah selama 6 bulan. Selepas Sayyidina Ali wafat, dibunuh oleh Abdurrahman bin Mujam al-Muradi, dan selepas 3 hari itu, selepas terbunuh, Sayyidina Ali pesan, andainya kalau aku hidup, aku akan uruskan pembunuh ini.
Tetapi kalau aku mati, hukumlah mereka, hukumlah orang pengguna ni dengan hukuman qisas, iaitu bunuh dia balas bunuh. Apabila Sayyidina Hasan mendapat tampuk pemerintahan, Nabi SAW ketika umur Sayyidina Hasan 10 tahun, bila tengah bercinta dengan sahabat-sahabat lalu Sayyidina Hasan, Nabi tunjuk pada sahabat, pada Sayyidina Hasan, anak ini, padahal itu adalah cucu Nabi SAW, ya? Kata anak ini besok akan mendamaikan di antara dua kelompok besar. Siapa dia? Di antara kelompok daripada Sayyidina Ali dan daripada Sayyidina Muawiyah, kan? Sayyidina Hasan dapat mendamaikan. Jadi kerana itu besarnya ganjaran orang yang dapat mendamaikan di antara dua kelompok, ya. Pepatah kita ada menyatakan, kalau tak boleh jadi ragi, jangan jadi langau, ya. Kalau kita tak boleh menyatu padukan, jangan kita jadi batu api menyemarakkan permusuhan lagi, ya. Itu kita kena ingat. Dan pepatah yang baik kita akan ingat. Kalau kita tak mampu jadi ejen pada perdamaian, jangan kita jadi ejen pada menyemarakkan permusuhan tersebut. Maka Sayyidina Hasan selepas 6 bulan memikirkan tentang umat yang masih berpecah belah. Jadi pemerintahan Islam terbagi kepada dua. Jadi Sayyidina Hasan memerintahkan hantar surat kepada Muawiyah bin Abi Sufyan, beritahu bahawa bahawa Sayyidina Hasan ni tidak sanggup tengok umat Islam dalam keadaan berpecah belah dan hendak menyatukan kembali. Serahkan jawatan kepada Muawiyah dengan beberapa syarat. Antara syarat tersebut, ya, jadi selepas pada Muawiyah bin Sufyan, kan, jadi hendaklah pemerintah tersebut kembalikan kepada syura, ya, kembalikan kepada kaum muslimin untuk memilih. Itu antaranya lah. Jadi itu kelebihan yang pernah dilakukan oleh Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu, ya. Anas bin Malik juga, Anas bin Malik ada orang juga pernah meriwayatkan daripada Nabi SAW. Nabi SAW sabda, khamsatul laysat lahum salat, al-mar'atu as-sakhitu, al-mar'atu as-sakhitu 'alayha zawjuha, wal-'abdul abiku min sayyidi, wal-musarimu alladhi la yukallimu akhahu fawqa thalathati ayyam, wa mudminul khamr, wa imamun qaumin yusalli bihim wa hum lahu karihun. 5 macam orang, 5 golongan atau 5 jenis orang yang tidak diterima solat, bahkan tidak dianggap mereka solat. Pertama sekali, isteri yang sedang dimurkai oleh suaminya, ya. Sebab tu kita kena ada banyak sifat pertimbang rasa, ya, bersama isteri. Kadang-kadang zaman sekarang juga, zaman dulu isteri di rumah tak bekerja, ni sama-sama bekerja, dan lepas tu untuk membersihkan rumah tangga ni, untuk menguruskan rumah tangga, kita letak pada bahu isteri saja. Ada kalinya mereka rasa perasaan yang uncomfortable ketika itu, mereka pun tarik ke masa kita. Kita pun menyumpah-nyumpah. Itu kita kena ingat sendiri lah. Ketika itu kita maafkan, kita doakan semoga Allah Ta'ala lembutkan hati. Bukan kita menyemarakkan dengan kita turut sama menyumpah takdirnya lah, dia mati dalam keadaan kita marah dan murka kepada yang neraka tempat. Jadi bagi mengelakkan, kita maafkan, dan ketika berlakunya perkara tersebut, ya, maka kita maafkan, kita minta doa pada Allah Ta'ala. Tapi kalau kita teruskan juga dengan kita punya kemurkaan tersebut, tak dikhawatiri ketika itu ajalnya pun sampai, na'udzubillah, ya. Sebab tu kita kena sifat ihsan yang tinggi, ya. Seperti mana Nabi SAW dalam bab pengurusan rumah tangga, dalam bab urusan suami isteri, Nabi banyak berlebih kurang. Kalau katakan tak masak, Nabi pun sensingkan tangan dengan baju menolong isteri dapur, ya. Kemudian Nabi menjahit kain baju, begitu menjahit kasut sendiri, kan. Nabi banyak lebih kurang. Tetapi dalam bab hukum, dalam bab hubungan hablum minallah, dalam bab kewajipan, contohnya dalam bab solat 5 waktu, dalam bab aurat ini kita tidak boleh berkompromi. Maknanya di sana kita kena letak ketegasan kita. Selagi mana tidak menyalahi
syarak, selagi itu kita boleh berlapang dada. Tapi bila menyalahi hukum syarak, contoh tidak mau solat, kan? Solat pun tidak dan kita ajar dalam al-Fatihah tentang wudu, taharah pun dia tak nak ikut, itu kita boleh lakukan ketegasan. Sebab apa kita ni, Allah tak jadikan kita ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada aku. Tapi dalam beribadah tidak mau bersungguh-sungguh, tidak mau betul, bahkan tidak melakukan ibadah. Contoh tak bangun solat subuh, kan? Lepas tu dah bersama tak nak mandi wajib. Ini benda-benda yang menyebabkan hilang rahmat Allah pada kita. Itu kita ditegas tak. Tapi dalam bab kerja lebih kurang, dalam bab kemas rumah tangga, ataupun dalam bab makan minum, kalau tak sempat kita makan, kedai pun banyak, jadi kita boleh lebih kurang. Tapi dalam bab hubungan Allah, kita kena tegas. Itu yang kita kena tunjukkan seperti mana Nabi SAW. Ya, jadi yang pertama tadi, isteri yang sedang dimurkai oleh suami, ya, yang tidak terima, yang tidak dianggap mereka solat walaupun mereka solat. Yang kedua, hamba sahaya yang lari dari majikannya ataupun dari tuannya, hamba yang lari dari tuannya. Yang ketiga, orang yang bersengketa sehingga tidak berbicara lebih daripada 3 hari, amalan mereka tidak terangkat. Mereka solat pun seperti mana tidak solat, ya. Yang keempat, orang yang selalu minum khamar, kan? Orang yang dia sentiasa mabuklah dengan arak. Yang kelima, imam solat yang tidak disukai oleh makmumnya, ya. Imam satu kaum padahal mereka benci padanya. Itu bukannya seorang dua yang benci, mana majoriti yang benci kepadanya. Kalau setakat seorang dua, tiga tu biasalah. Mana satu pemimpin yang semua rakyatnya akur dan suka kepadanya, mesti seorang dua tak setuju tu biasa. Ini jangan sampai lebih majoriti yang tak suka kepadanya, tapi dia pun buat dia jadi imam macam biasa. Dan itu yang tak boleh. Tapi kalau setakat yang terlalu majoriti itu biasa, itu perkara biasa, kan? Di mana-mana pun ada kadang-kadang hanya tersalah faham menyebabkan selagi ada imam tu tak ikut, itu biasa lah, kan? Tapi kalau dah banyak sangat jemaah tak puas hati, kan? Dan imam ni pun dia juga nak dia menjadi imam, itu tidak boleh. Bahkan solat imam tersebut tidak diangkat, ya. Jadilah kita orang yang maknanya kita menundukkan nafsu kita di atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dan menundukkan nafsu kita. Jadi bila letakkan syarat tu di depan, nafsu kita di belakang. Sebab tu tugas-tugas pendakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah dilemparkan dengan batu. Nabi SAW apabila keluar dari rumah, pernah dicampakkan setiap hari, dicampakkan kotoran pada kepala Nabi, ya? Nabi anggap itu biasa saja. Siapalah kita yang hebat sangat baru terguris perasaan hanya dengan sindiran pun kita tak tahan. Macam mana kita nak masuk syurga Allah Ta'ala? La yadkhul jannata man qala misqala dzarratin al-kibr. Tidak akan masuk syurga seseorang yang ada dalam hati perasaan kibr walaupun sebesar zarah. Jadi kita keluarkanlah sifat-sifat mazmumah dalam hati kita, supaya dengan kita sabar dalam kita menuruti perintah Allah, dengan menundukkan nafsu kita, jadi Allah Ta'ala akan naikkan derajat kita, ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ala unabbiukum bisadaqatin yasiratin yuhibbuha Allah Ta'ala. Qalu bala ya Rasulullah. Qala islahu dhatil baini idza taqata'u. Sukakah saya beritahukan kepada kamu sedekah ringan yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Sahabat berkata, baiklah ya Rasulullah. Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, mendamaikan orang yang bersengketa jika mereka sampai pulau-pulau, tidak berbicara. Sampai dia pulau-pulau ni lebih 3 hari lah. Kalau sehari 2 tu kita pujuk diri kita, dan kita bersisir faham. Sehari 2 kita tak tunjuk, itu boleh tahan lagi, tak sampai berdosa. Tapi dia sampai 3 hari dan lebih, itu dah jadi haram hukum. Bahkan menyebabkan tidak terangkat solat kita. Baik kita dari kalangan adik-adik kita, kadang-kadang anak dengan bapa, kadang-kadang suami isteri, kadang jiran tetangga, kadang sama jemaah,
yang tak sebelum kita. Bila kita masuk, kita nampak dia di kanan, kita di kiri. Bila kita nampak dia di kiri, kita ke kanan. Kan? Apalah masalah sangat, jumpa, bagi salam, Assalamualaikum, cukup. Maknanya kita dah selesai masalah kita urusan akhirat, sehingga menyebabkan kita tidak dikatakan memutuskan silaturahmi. Ya. Kemudian daripada Abu Darda radhiyallahu anhu berkata Nabi SAW bersabda, "Ala ukhbirukum bi afdali min darajati as-siyam was-salah was-sadaqah." Qalu bala, qala islahu dhatil baini idza taqata'u. Sukakah saya beritahukan kepada kamu amal yang lebih afdal dari puasa, solat dan sedekah? Iaitu satu amal yang lebih hebat daripada berpuasa. Jadi puasa ni puasa sunat, sembahyang sunat dan sedekah. Tetapi kalau amal daripada puasa wajib itu atau solat itu kita wajib atas kita. Itu memang kena wajib kita buat. Tapi yang lebih daripada kita solat sunat, puasa sunat dengan bersedekah, amal yang lebih hebat daripada itu adalah apa dia? Kemudian sahabat jawab, baiklah, bagi tahulah wahai Rasulullah, iaitu memperbaiki hubungan orang yang bersengketa sampai mereka memutuskan hubungan. Sampai seorang itu putus hubungan, kita jadi orang tengah, kita damaikan kembali. Itulah di antara satu amalan yang lebih hebat daripada solat sunat, lebih hebat daripada puasa, dan lebih hebat daripada sedekah. Tapi kerja sikit lah. Jadi begitu juga bila kita nak mendamaikan, kita kena tengok situasi, ya. Tengah-tengah orang bergaduh ketika tu, kita pula terus jadi orang tengah masa tu. Itu memudaratkan kita pula. Orang tengah dengan naik kemarahan dia sampai naik kursi meja balik, kita pula tiba-tiba jadi penyelamat. Masa tu takut memudaratkan. Orang tu dua-dua tu, seorang tu lari, kita pula jadi masalah. Dan maknanya bila sampai kemarahan tu semua reda, jadi dalam tempoh 3 hari kalau mereka tetap tidak bertemu siapa, masa itulah kita mainkan peranan kita. Ya? Jadi dalam kita nak lakukan sesuatu kebaikan, perlu dilihat juga keselamatan kita. Contohlah, kita bawa kereta, tiba-tiba nampak bawa motor terjatuh di tengah jalan. Kita pun terus berhentikan, keluar pada kereta, tak tengok kiri kanan. Kita nak selamatkan dia. Kan? Alih-alih yang jatuh tu cedera ringan, kita pula meninggal kena langgar sini. Jadi keselamatan kita pun perlu juga diutamakan, ya. Jangan sampai kita buat sesuatu, kan, kita nak biar masing-masing akan selamat, bukan dia selamat, kita pula jadi mangsa, ya. Itu penting juga, ya. Kita pun sama jugalah bila ada seorang yang mencuri, merampok contohnya, kan, kita nak pergi kejar, kan. Orang tu hilang cuma harta, kita nak pergi kejar, nak juga dapatkan benda tu, ya. Alih-alih dia bawa pisau atau seorang bawa benda sampai dia tikam, kita tak pasal-pasal. Walaupun itu satu perkara yang mulia, kita membantu, tapi kena lihat keadaannya. Jangan sampai mencampakkan kita ke lubang kebinasaan, ya. Maknanya jangan sampai memudaratkan diri kita. Tengok keadaan apa kita mampu buat. Jadi kena fikir juga apa kita, sebab kita pun ada anak dan isteri seperti mana orang yang kita bantu tersebut. Ya, kadang-kadang kita bantu, kita pula jadi masalah. Jadi kita nak dalam keadaan biar sama-sama dalam keadaan yang bersih, yang selamat. Itu yang penting, ya. Jadi pernah satu ketika, ya, ini cerita pasal hubungan suami isteri. Seorang sahabat datang berjumpa Sayyidina Umar, kan, kerana isterinya selalu meletir, membebel kepada-Nya. Kemudian dia nak bagi tahu kepada Sayyidina Umar tentang isterinya, minta nasihat. Sampai-sampai di rumah Sayyidina Umar melihat bahawa isteri Sayyidina Umar pun membebel kepada Sayyidina Umar, kan, membebel. Jadi elok sahabat tu dengar saja perkara tersebut, lalu sahabat tu pun keluar pada rumah tersebut nak meninggalkan. Sayyidina Umar nampak, Sayyidina Umar pun panggil, kata, mana kamu nak pergi? Dan sebenarnya apa hajat kamu datang? Lalu orang tu menceritakan, sebenarnya hajat saya datang nak mengadukan kepada khalifah perihal tentang isteri saya
ada je sebab semua tak kena. Ada dia mengadu katanya. Jadi bila saya datang mengadu, saya tengok isteri khalifah pun sama dengan 2 kali macam saya. Lalu apa kata Sayyidina Umar, dia kamu ingat isteri kita tu, dia pun macam kita juga kan, ada kala dia okey bahkan kita lebih sempurna, sebab mereka ada kalanya mereka datang period, datang haid dalam keadaan tu, mereka dalam keadaan yang tidak selesa ya? Mereka membasuhkan baju kita, mereka melahirkan anak kita, menyusukan anak kita, apatah lagi mereka bekerja sama seperti kita. Sudah tentunya kita kena redha dengan perkara tersebut. Bila kita ingatkan perkara-perkara buruk, kita kena ingatkan banyak lagi perkara kebaikan yang mereka telah buat. Jadi kita maafkan akan perkara buruk yang sedikit. Melainkan kalau perkara buruk itu lebih banyak pada kebaikan, itu lain cerita ya? Setiap kali call itu balik-balik mentua saja boleh mengumum betul begitu kawan-kawannya. Ini kalau sampai berhari, berminggu, berbulan, itu kan lain cerita kisah tersebut. Tapi mereka bersama kita, tahu pada kita terpaksa tinggal bersama kita, dan terpaksa kadang-kadang mereka mengutamakan kita lebih pada keluarga, lebih daripada ibu bapa mereka sendiri. Tetapi hanya kerana perkara-perkara yang kecil ni, kita pun nak kecil hati, nak muka, itu tidak boleh lah. Dan maka bila saya Umar ceritakan, barulah faham, barulah orang sahabat sebut faham tentang peristiwa, tentang keadaan isteri sahabat Sayyidina Umar tersebut. Seorang seorang sahabat yang pernah berkata, siapa yang tidak sanggup mengerjakan 8 perkara, maka hendaklah ia berbuat 8 perkara untuk mencapai pahala yang 8 itu. Siapa yang ingin pahala solat malam sedang ia tidur, maka janganlah berbuat maksiat dosa pada siang hari. Kalau kita tak sanggup melakukan solat malam tersebut berqiyamul lail, jadi jagalah, tahanlah diri kita daripada melakukan maksiat pada siang hari. Yang kedua, siapa yang ingin mendapat pahala puasa sunat padahal ia tidak berpuasa, maka hendaklah ia menjaga lidah ya? Kalau kita tak mampu nak berpuasa, cukuplah dengan kita jaga lidah kita. Kita tidak mengumpat, kita tidak menghina, tidak mengeluhkan orang ya? Dan yang ketiga, siapa yang ingin kelebihan para ulama, maka hendaklah ia suka berfikir ya? Siapa yang nampak kelebihan para ulama, kita tak jadi ulama dan orang alim, jadi kita berfikir macam mana, antaranya kita memikirkan bagaimana kita nak satu padukan umat Islam. Ini satu fikiran, bagaimana kita nak mengelak daripada maksiat berleluasa. Kita memikirkan, dan hatta bila kita memikirkan dan kita berbincang dengan sahabat kita, bukan dengan niat untuk memalukan, mengenaikan sesiapa, dengan niat bagaimana kita nak keluar daripada solusi kemaksiatan yang dilakukan oleh malam ini. Itu satu perkara fikir yang baik tentang tersebut ya? Yang keempat, siapa yang ingin pahala orang yang jihad sedang dia duduk di rumahnya, maka hendaklah ia berjihad lawan syaitan ya? Kadang-kadang ada orang berjihad sampai pergi sana sini sampai dia pergi ke mana, ke Syria, ke Palestin, sedangkan kita dalam diri dan keluarga kita pun ada tempat yang patut kita berjihad melawan syaitan. Allah telah perintah, "Qu anfusakum wa ahlikum nar." Jagalah diri dan ahli keluarga kamu daripada azab api neraka Allah. Kita jaga anak isteri kita. Sesekali perlu juga kita solat di rumah. Di rumah kita solat dengan tujuan apa? Supaya kita dapat perbetulkan solat yang anak isteri kita. Selama ni kita ingat semayang mereka okey ya? Tiba-tiba kita solat nak jadi imam, tengok anak kita pergi semayang, bila solat dia garu ataupun dia menggerak-gerakkan tangannya lebih daripada 3 kali. Sedangkan kita ingat dia solat okey, datang solat setiap hari, sebab kita pun tak pernah semayang sebelahnya. Rupanya tengok banyak sangat kelemahan. Jadi siapa nak betulkan? Kita nak harapkan orang lain menegur anak kita, memang payah. Memang kita lah yang kena perbetulkan. Ini merupakan satu jihad. Dan bila kita dapat perbetulkan solat, dapat perbetulkan taharah, dapat perbetulkan wuduk mereka, maka itu dikatakan
yang hadis yang biasa kita dengar, idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salas, apabila mati saja anak Adam terputuslah amalan hidup pada mati kecuali 3, pertama sedekah jariyah, yang kedua al-ilm yuntafa'u, ilmu yang bermanfaat ni ilmu yang kita ajar. Mati saja kita, walhal kita telah menyampaikan ilmu-ilmu paling kurang dalam ilmu asas fardhu ini, maka setiap kali mereka beramal dengan apa yang kita ajar dengan cara betul tersebut akan dikira pahala mengalir. Al-ilmu, ya, al-ilmu yuntafa'u, ilmu yang kita ajar yang dimanfaatkan. Setiap kali mereka mengambil wuduk dengan sempurna, solat dengan sempurna, pahala mengalir di alam barzakh kita. Ya, yang kedua, pertama sedekah terjadi, itu ilmu. Yang ketiga, awalan salihun lil maula. Apatah lagi setelah setiap kali lepas solat dia akan doakan ke kita, kan, jadi doa tersebut sampai di alam barzakh kita. Yang kelima, siapa yang ingin mendapat pahala sedekah padahal dia tidak dapat lakukan, maka hendaklah mengajarkan kepada orang lain apa yang telah ia dengar daripada ilmu. Di ilmu yang kita dapat kita sampaikan pun kira sedekah juga, ya. Kemudian yang ketiga, siapa yang ingin mencapai fadilah orang ahli ibadah, maka hendaklah ia memperbaiki hubungan sesama muslim, ya, hubungan sesama muslim, jangan menimbulkan sengketa di antara mereka. Itu kita dapat pahala ahli ibadah, kan, kita jaga tadi mencapai pahala orang para wali, maka hendaklah ia menahan dirinya daripada kemarahan dan reda untuk kawannya apa yang dia reda untuk diri sendiri. Macam tadilah kita lihat dengan percakapan menyinggung perasaan kita, kita tekan urut dada kita sabar, kita melayan kembali dengan yang baik. Seperti mana Nabi, walaupun dibuang sampah, satu ketika bila Yahudi tersebut tidak buang sampah, lalu Nabi pergi ziarah Yahudi tersebut hingga menyebabkan Yahudi itu menyesal dan menangis dan akhirnya memeluk Islam. Jadi kalau kita nak dapat kelebihan nak dapatkan pahala para wali Allah kasih Allah, kita cubalah tahan diri kita, tahan nafsu kita dalam perkara-perkara yang menyebabkan ketidakselesaan diri kita. Apabila kita bergaul sesama hablum minas sama manusia dalam perkara yang remeh tersebut, tak payah kita dapat isu sangat. Ini kadang-kadang kan benda kecil pun dia masuk dalam kisos. Dan benda pun kecil, tak ada benda nak pun, kan, tersalah pandang, terlepas pandang, itu pun seolah-olah nak bagi tahu kepada masyarakat ini benda isu ni besar sangat, sehingga orang ramai bertanggapan negatif pada orang yang melakukan perbuatan tersebut. Ini kita kena jaga. Kita dalam perkara kecil tapi kita telah melakukan menjatuhkan aib seseorang di akhirat yang diambil. Sidang jemaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah SWT, dalam perkara-perkara seperti ini eloklah kita ambil perhatian supaya kita tidak termasuk di kalangan orang-orang yang rugi, ya, besok di akhirat kelak. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wahai orang-orang beriman, jangan disebabkan harta dan anak isteri kamu menyebabkan kamu lalai daripada melakukan perintah Allah SWT. Man zalika fa ulaika humul khasirun. Barang siapa yang berbuat itu, mereka termasuk di kalangan orang-orang yang rugi. Jadi janganlah disebabkan kita nak mencari keadaan keluarga anak isteri kita dalam kita melakukan maksiat, kita takut kita termasuk dalam kelompok orang yang rugi di akhirat kelak, ya. Mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian ini dia mendapat kepada kita bersama, ya. Dan kita kena ingat, kita ni seperti masa ulang tadi, kita hanya mengundi hanya 5 tahun sekali. Selepas itu hubungan kita sesama jemaah kena buat seperti mana biasa. Jangan sebabkan kita berfahaman lain menyebabkan kita memulaukan. Yang impak daripada itu menyebabkan amalan kita tidak akan Allah SWT, ya. Itu mana kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya rahimal masakin. Unsurna fa innaka khairun nasirin waftah lana fa innaka khairul fatihin waghfir lana fa innaka khairul ghafirin warzuqna fa innaka khairur raziqin.
وارحمنا فإنك خير الراحمين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين أنت الولي ونحن الفقراء إليك وأنت القوي ونحن الضعفاء إليك اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا. Ya Allah, nantikanlah untuk urusan kami pemerintahan orang-orang yang terbaik di kalangan kami. Jangan Engkau lantik untuk urusan kami orang-orang yang terburuk di kalangan kami. Allahumma ja'alna wilayatana fi man khafaka wattaqa ya rabbal alamin. Ya Allah, jadikanlah kuasa wilayah kami pada orang-orang yang takut kepadamu dan bertakwa kepadamu, wahai Tuhan kami sekalian. Allahumma la tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Ya Allah, janganlah Engkau jadikan pemimpin kami disebabkan dosa-dosa kami orang-orang yang tidak takut kepadamu dan tidak mempunyai belas kasihan kepada kami. Allahumma ab'id anhum bi ta'atan bi ta'atin su'i wal mufsidin. Ya Allah, jauhkanlah daripada kami pemimpin-pemimpin kami yang melakukan jahat dan yang merosakkan. Dekatkanlah kepada kami mereka orang-orang yang baik dan memberi nasihat yang baik. Wahai Tuhan yang mulia dan mentadbir segala gelap. Wahai Tuhan, jangan menjadikan kami sasaran fitnah bagi orang-orang yang zalim, dan selamatkan kami dari selamatkan kami dengan rahmat dan dari tipu daya orang-orang kafir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumiz zalimin wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kami itu kebenaran, itu adalah kebenaran, dan rezekikanlah kami agar dapat mengikutinya, dan tunjukkanlah kami kebatilan, itu adalah kebatilan, serta rezekikanlah kami untuk menjauhinya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana bis sa'adah wa la tahtim alaina ya Allah bis syaqawa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi